Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syarum daripada Sijangkang, Teluk Parlimen Garang. Ini rasanya kali ketiga saya datang, tapi 2 kali sebelum ni dah tahun lepas lah. Pada yang 2 kali sebelum ni saya datang sebab masalah resdung dan berkahak. Alhamdulillah lepas rawatan tu okey, tapi bila lama saya tak buat rawatan tu macam ada kesan sampingan balik, macam datang balik lah, sebab saya tak buat rawatan sampai habis. Jadi alhamdulillah hari ni saya datang lagi sekali. InsyaAllah lepas ni saya akan habiskan lah tempoh rawatan tu sampai mungkin rasa lebih baik lah kesihatan saya. Sangat dicadangkan. Mungkin ni salah satu rawatan alternatif lah, sebab kalau kata pergi doktor, saya pun dah pergi juga mengambil ubat-ubat daripada hospital, juga ambil juga. Tapi mungkin salah satu rawatan alternatif yang kita boleh ikhtiar, yang mana kos dia tak adalah mahal dan tak ada menyakitkan, yang pasti tak ada menyakitkan, dan kesan dia pun agak positif. InsyaAllah lah, bolehlah datang cuba untuk buat rawatan.